Bismillahirrahmanirrahim. Amale ayat Quran dan amale hidup sehari-hari supaya dapat barakah dan murah rezeki dan jual beli mudah laku, mudah jual insya-Allah taala. Ni pelari hidup di dalam negara. Saya dok beridah tu dapat barakah dan dapat rahmat yang banyaklah. Satu kena baca. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Sesungguhnya kami menurunkan akan kami akan zikra Quran dan kamilah yang menjaga Quran. Suratul Hajar ayat 9. Hani kalau kita meniaga, kita buka kedai, baca dengan sebanyak-banyak ayat ni. Ikhlas kerana Allah, baca wi betul. Dalam berjual kita baca ni. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizu. Buka kedai kita, jual nasi gabu ke, jual teh ke, segala menego ayat kita, baca dengan sebanyak-banyak ayat ni dengan ikhlas hati kerana Allah. Itu pelari hidup kita. Yang kedua sudah baca dah hari ni, lazim solat berjemaah waktu sehari semalam, lima waktu sehari semalam. Jangan luput semayang jemaah. Lazim semayang jemaah di masjid masing-masing. Kerana solat jemaah ni mengharapkan rezeki. Dalam amal agama hak Nabi ajar ni mengandungi harap rezeki. Yang ke aku dua, lazim baca suratul waqiah setiap-tiap sehari atau setiap malam. Kalau baca tiap hari pun boleh, kalau baca tiap malam pun boleh, tapi 24 jam nawi ada baca suratul waqiah. Iza waqa'atil waqiah laisa li waqa'atiha kadzibah. Pandok pada Yasin. Ini pun ia panggil kejayaan hidup barakat. Hidup ada rahmat, rezeki mudah mari, senil ini di dalam rumah tangga, lazim ke baca suratul waqiah. Yang aku tiga tu, lazim beri sedekah sulit atau sembunyi setiap hari dengan ikhlas hati. Apa sedekah sulit? Sedekah orang tak tahu. Jangan rakyat ke orang. Kalau kita jual agak, kita kata kalau jual nasi kabu, dua senduk ni, kita jual. Ambil sejepuk, bubuk. Jangan royak kalau orang nak makan, kuih lebih kamu ni, jangan royak, jangan royak. Kalau kita jual wanya agak, 10 kok sebutir. Kamu dia Nabi kata, ni doa Nabi ingat malam. Kena ingat belakang, sore-sore malam ni. Ha, kena ingat belakang ni, doa Nabi ni. Dekat nak mati. Nabi kata gena, ni doa dia. Nabi kata Allahumma a'inni ala ghamaratil mauti wa sakaratil maut. Tu yang banyak tu ya. Allahumma a'inni ala ghamaratil mauti wa sakaratil maut. Hei Tuhan ku, tolonglah aku. Tolonglah aku di atas kesakitan, kepedihan mati dan sakaratul maut. Duletih aku ni. Tu Nabi kata. Setiap kali Nabi semu, setiap kali Nabi apa ni? Ha, Nabi sapu air dengan muka dia, dia kata itu. Allahumma a'inni ala ghamaratil mauti wa sakaratil maut. Hei Tuhanku, tolonglah aku di atas kesakitan aku nak mati ni. Di atas kesakitan rohku nak tubik ni. Tu no ayat tu Nabi kita minta. So yo kata nak lepas. Nak lepas tak sibuk kena menyakit ni buat ke mana? Kena baca doa. So yo kita ingat belakang dah. Lepas semaya kau tak semaya kau duduk mana kau, kita kena berdoa dengan doa ni. Doa mana ni? Doa yang kita makruh belakang. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Tu doa tu ingat boleh. Ingat belakang dah ni deh. Kata ingat, cari wi ingat. Kalau tak ingat, cari wi ingat. Tu doa tu nak lepas daripada setan dua ekor tu. Maksud doa ni ulama kata kena. Bilalah dua ekor tu mari nak menipu kita. Buat rupa cik kita, buat rupa mek kita. Baru tengah-tengah duk nak menipu. Tengah-tengah duk nak menipu.
Tuhan hatta malaikat rahmat mari selalu dah. Perak. Tuhan hatta malaikat rahmat. Dia baru nak tipu kita. Dusta malaikat rahmat mari dah. Bila malaikat rahmat mari, dia tengok malaikat rahmat, uff, lari dulu dah. Perak takut lari takut. Kita lepas dah. Kita plot pai, kita selamat. Hani ingat satu yo. Benda lain tak ada dah. Ha ni. Pas kalau tak biasa dengar, tak biasa ngaji, kita nak mati dah, dok letih dah, tak rak dah. Cik kita nampak cik kita mek kita. Ha tu. Ambo kata pai belaka dok rasa. Ambo dok rasa, ambo dok rasa kalau tak ngajilah. Malam ni ambo wayak siap dah. Ingat molek. Ni dia nak berupa ketika kita nak habis roh. Tekah kita nak nyawa. Nyawa sini. Bila malaikat rahmat mari masuk, dia tunjuk kita gambar syurga. Gambar syurga. Orang hak amal banyak dia tunjuk gambar syurga. Tu nak ya tu. Bila tunjuk gambar syurga, kita nyawa nak letih dah tak. Pong tubik. Tubik muka kita senyum. Tidak. Roh kita tubik hari ni muka kita senyum. Senyum apa? Kita nak tengok gambar syurga. Sebab tu mayat kita tengok hak mati dah. Orang ada tudung dengan kain, kita pergi selok kain tengok. Allah, hey. Weh, aku nampak dia senyum-senyum ya dia. Lah, hey, nampak manis ya dia. Cek tu kalau mayat nak pergi kot senyum manis, cerah molek. Sakning sekat nak mati sakning dia tengok gambar syurga. Tekah nyawa dia di halkum. Ingat molek. Ada setengah orang. Okay. Hak dosa banyak. Bila dekat nak mati, malaikat mari turun.